Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni sebenarnya apa kata, tak semena-mena dan saya terpanggil just impromptu nak buat live. Okay. Sebab saya terpanggil minggu ni saja ada beberapa lah cases kawan-kawan yang alhamdulillah dengar, kawan-kawan yang diberi ujian. Okay, diberi ujian. Dan jadi kadang-kadang bila orang tanya saya macam-macam soalan, saya nak kena jawab satu-satu tu. Kadang-kadang kalau nak teks, nak DM jawab tu kadang-kadang susah kan. So saya tend to kumpul semua soalan dan saya akan jawab secara menyeluruh lah. Hari ni bukan mood nak menyanyi sebenarnya. Hari ni mood lebih kepada nak sharing. Ramai yang nak tahu, nak share, nak minta saya bagi tahu bagaimana saya mengumpul kekuatan selama ni. Jadi hari ni hari ni lebih kepada pengisian macam mana nak move on, macam mana nak mencari kedamaian, macam mana nak meleraikan kesedihan dan kepedihan lah. Ini mood sedih sikit lah. Okay, apapun kepada sahabat-sahabat saya yang ada di antara follower kita dalam ni, memang minggu ni minggu kesedihan untuk diorang. Ada yang mak sakit, ada yang kehilangan suami, ada yang kesakitan suami, ada yang kematian suami yang masih dalam edah. Dan juga baru saya respon tadi, akak Siti nama dia, tak silap saya. Kak Siti ni dia baru saja, anak dia baru saja meninggal dunia Ramadan, tak silap saya. Harap Kak Siti mendengar. Ramadan baru-baru ni, jadi masih baru lagi. So salam takziah saya ucapkan kepada semua follower saya yang menghadapi ujian. Okay, rasa pelik sebab selalunya ada sister and dia akan siapkan lampu, kadang-kadang siap filter suara, dia tak ada filter lah ni. So okay lah, it's my natural face. It's okay, tak suka fake, cuma gelap sikit kan. Apalah gelap sikit pun kan, apalah. Gelap kan, is it okay? But never mind lah, tak reti nak set up ni, tak reti. Okay, apa pun, Harman Cantik, ya. Saya ulangi ya, saya ucapkan takziah kepada sesiapa saja kawan-kawan saya, sahabat-sahabat follower yang mengalami, yang sedang diuji Allah dengan kesakitan orang tersayang, kesakitan pedih sendiri. Ada juga salah seorang follower yang baru tahu dapat kanser. Saya turut rasa simpati lah. Cuma okey, saya nak cerita perkongsian saya kepada semua yang ingin mengetahui macam mana saya menghadapi, macam mana saya move on bila saya tak ada filter. Tak apa. Sebenarnya tak reti lah tak filter, boleh tak, doesn't matter, it's okay. Saya normally kalau saya pakai filter pun, saya pakai filter yang cerah aja, tapi tak apalah sebab gelap kan. Tak apa. Bagaimana saya menghadapi ujian-ujian setelah saya kematian suami dan juga anak. Benda ni mungkin saya dah selalu cakap dah dekat media ke apa semua kan, tapi mungkin orang tak dengar, ataupun yelah, benda ni tak boleh recall balik. Especially pada Kak Siti yang telah kehilangan anak pada Ramadan lalu. Salam takziah saya ucapkan. Anak akak ni baru umur 23 kan. Masya Allah, Allahu Akbar. Sama-sama kita doakan supaya akak diberi ketabahan dan juga diberi kekuatan dalam menghadapi ujian yang Allah berikan untuk kita. Sebenarnya macam ni, bila kita kehilangan suami, macam saya, bila saya kematian suami Johan, arwah Johan 5 tahun lepas, ya, dah 5 tahun lebih dah, 5 tahun lepas. Saya rasa saya selalu cerita ke orang, memang perik sebenarnya. Memang satu benda yang sangat perik dalam hidup saya, pernah berlaku dalam hidup saya.
Tapi saya bukan nak cerita tentang kesedihan tu. Saya nak cerita macam mana kita nak move on. Dan after 5 years, 2 tahun selepas itu, saya diuji lagi dengan kehilangan anak saya, anak saya itu Syakir Alif, yang setelah pun sekarang dah 3 tahun kan. Dah 3 tahun. Jadi saya nak share ramai follower saya, sahabat-sahabat di luar sana, macam mana nak move on, especially yang kehilangan dan kematian anak. Ramai orang kata kat saya, bila kita kematian suami, kita sedih, tapi mungkin kita taklah sedih sangat sebab mungkin suami tu boleh berganti dan sebagainya kan. Tapi bila kita kehilangan anak, tak semua orang boleh melalui fasa kehilangan anak, sebab anak tu adalah anak yang kita kandungkan kan, anak yang kita kandungkan, anak yang kita kecil sampai besar. Macam akak tu dah 23 tahun. Macam saya berpeluang jaga Alif sampai 20 tahun. Jadi memang bila dia kehilangan tu, memang bila dia mati tu rasa macam perit sangat-sangat kan. Macam mana saya move on? Sejujurnya memang perit, memang sakit, memang susah. Tapi bila saya, kerana itulah saya sering mendekatkan diri saya dengan orang-orang alim, orang-orang beragama, orang-orang yang banyak ilmunya, pakar-pakar motivasi. Saya sangat suka bertanya dan saya sentiasa mendekatkan diri saya dengan mereka supaya saya tidak lost, supaya saya tidak melakukan perkara-perkara bukan-bukan, supaya saya tidak, apa orang kata, lalai kan, macam yalah kita ikut hati, perasaan dan sebagainya. So pada akak-akak, adik-adik, akak-akak yang dekat sini semua, bila kita seorang ibu, kita kehilangan anak yang kita sayang, kakak nak tanya macam mana nak cari kekuatan. Sampai sekarang kakak susah nak, masih tak boleh move on. Kakak ni kata masih tak boleh move on, masih teringat dan nangis sampai bila. Memang betul. Sebenarnya bagi saya, bila saya jumpa pakar psikologi pun, menangis tu adalah normal lah kak. Kita menangis tu sangatlah benda normal, dan it's okay to cry because it's fitrah pun. Kita ni bukannya superwoman kan, kita ni bukannya robot kan. So fitrah, kita sedih, kita menangis, kita mengalirkan air mata, itu adalah fitrah dan benda normal sebab kita kehilangan orang kita sayang. Tapi janganlah sampai kita menangis meraung-raung, orang kata teruk sangatlah dan sebagainya. So macam saya sendiri, terapi yang saya buat untuk diri saya, macam mana untuk saya move on, macam mana untuk saya menghilangkan kesedihan kerana kehilangan anak saya, adalah saya refer to yes, what do you want? Okay, anything. Okay, saya refer kepada beberapa ayat dalam Al-Quran. Saya tak ingat, dah lupa ayat mana, tapi tak silap saya surah Al-Hadid, mungkin ayat 123 ke 124, wallahu alam, tak ingat, maafkan saya tak ingat Tapi di situ kesimpulan yang saya ambil adalah setiap yang berlaku tu memang dah ditentukan dah. Dah ditentukan, apa saja yang berlaku tu dah ditentukan Allah Subhanahu Taala daripada masa kita hadir, masa kita lahir lagi. Jadi bila kita faham betul-betul konsep tu, bila kita faham dan betul-betul beriman dengan ayat tu, memang saya rasa sangat tenang. Kerana saya tahu, nombor satu sekali, anak saya pergi dalam keadaan yang baik. Maksud saya bukanlah dalam keadaan yang tak baik dalam keadaan baik. Dia bersalam dengan saya, dia dalam redha saya meredai dia cium salam, cium tangan, dan dalam dia berbakti pada saya pada masa tu. So alhamdulillah, Allah ambil dia di saat yang sangat baik. Nombor satu. Nombor dua, Allah lebih mengetahui apa yang terbaik untuk saya dan juga untuk dia, wallahu alam. Jadi bila saya menerima tu, memang saya redha. Tapi memanglah kita ni sebagai ibu, lepas tu kita akan nangis, kita akan sedih, kita teringat. Wallahi sampai sekarang pun, bila saya tengok gambar dekat TV ke, tengok video dia ke, dengar lagu-lagu dia, memang
Kadang-kadang saya sengaja mengalihkan pandangan saya, mengalihkan telinga saya supaya saya tak nak dengar. Sebab bila saya dengar, saya sedih. Bila saya sedih, saya rasa saya merana. Bila saya merana, saya tak boleh buat kerja. Bila saya tak boleh buat kerja, semua benda tak jadi. Sebab saya dalam rumah ni, saya adalah tunggak dalam rumah saya. Saya adalah ibu, saya lah menguruskan segala-galanya lah kan. Jadi memang saya orang kata, saya tak boleh fikir selfish, saya tak boleh fikir sangat kesedihan saya. Saya kena lebih fikirkan anak-anak dan juga ahli keluarga dalam rumah lah. So untuk puan ataupun kakak-kakak di luar sana yang macam rasa susah sangat, ingatlah puan nombor satu sekali, bila anak kita pergi dalam redha kita, insya-Allah dia pergi syurga. Kita nak risau apa dah. Bila kita redha dia pergi, insya-Allah dia masuk syurga. Doa kita akan sentiasa mengiringi dia dan dia akan masuk syurga. Nombor dua, ya dia muda lagi. Kita terkejutkan kenapa dia muda lagi tapi dia dah meninggal. Kalau kita sayang anak kita, Allah lebih sayangkan anak kita. Ingat kita sayangkan seseorang tapi Allah lebih menyayangi dia. Saya harap sampai mesej tu. Dan saya nak share lagi, dalam kehidupan kita ni, kita akan diuji dengan dua benda. Dalam kehidupan kita akan diuji dengan dua benda, iaitu nombor satu, kita akan diuji dengan benda yang kita sayang, benda yang kita paling sayang. Suami kita ke, isteri kita ke, anak kita ke, harta kita ke, pangkat kita, apa saja. So kita akan diuji dengan dua benda, iaitu nombor satu sekali, ingat, benda yang paling kita sayang. Makanya kesimpulan dia, kita tak boleh terlalu menyayangi makhluk ataupun manusia, sebab mereka semua adalah ada kawan saya seorang ni, anak dia meninggal aksiden, insya-Allah. So saya ulangi ya. Allah akan menguji kita dengan apa yang kita sayang, yang paling sayang, nombor satu. Nombor dua, Allah akan menguji kita dengan apa yang kita paling tak suka, yang kita benci. Yang kita benci itulah yang akan datang. Yang kita tak suka itulah yang akan datang. Yang kita macam Allah, kegeram ni, aku tak nak tengok, itulah akan datang. Makanya kita tak boleh membenci sesuatu benda tu dengan secara ekstrim. Maknanya aku tak suka sangat, aku tak suka itu, aku tak suka ini, aku tak suka orang tu, aku tak suka orang ni. Maka benda tu akan datang dan menjadi ujian untuk kita. Jadi bila benda tu berlaku memang, dan kita realize kebergantungan kita hanya pada Allah. Kita tak bergantung pada manusia, kita tak berharap pada manusia. So saya ulangi. Takut saya pun kadang-kadang bila bercakap pasal-pasal ni, saya akan emotional dan saya akan, InsyaAllah saya sabar. InsyaAllah saya dah lalu benda ni, Alhamdulillah dah 5 tahun lebih. Saya dah go through macam-macam. Banyak benda sebenarnya saya nak share dengan korang semua, supaya korang semua faham kenapa begitu, mengapa begini, kenapa. Okay, so untuk kes ni, untuk saya nak share dengan semua yang ni, especially orang yang sedang mengalami ataupun pernah mengalami kehilangan dan kematian orang yang kita sayang. Tak kira siapa, orang biasa ke, artis ke, ingatlah Allah akan menguji kita dengan apa yang kita paling sayang, nombor satu, dan apa yang paling kita benci. Dan bila terjadi benda tu, macam mana kita nak merobak, macam mana kita tak nak sedih. Ingatlah, especially bila anak, in our case is anak. Bila anak kita pergi dengan keadaan kita redha dekat dia, kita selalu doa dekat dia akan pergi syurga, insya-Allah. Kita akan jumpa dia nanti dekat syurga. Dan kita sayang anak kita, Allah lebih sayang pada dia. Kenapa? Kita tak tahu. Kenapa Allah nak ambil dia masa ni? Kenapa Allah nak ambil suami saya di waktu umur 50 tahun? 50 tahun muda lagi kan? Tak sakit pun, tak ada penyakit parah pun. Kenapa dia nak ambil time tu kan? Kenapa? Sebab saya sayang dia, saya sayang suami saya.
maka Allah uji saya dengan mengambil dia. Suami saya lah satu-satunya. Dulu masa dia ada, dia adalah satu-satunya tonggak dalam hidup saya. Segala-galanya saya harap pada dia. Saya tak nangis insyaAllah. Tonggak pada saya. Jadi bila dia tak ada, Allah nak ajar saya supaya jangan bergantung pada suami. Jadi Alhamdulillah, saya bergantung pada diri saya sendiri, dan saya hanya meminta pada Allah SWT. Dalam tempoh edah tu kan panjang, masa tu saya kenal diri saya. Okay, pasal tu saya tak nak cerita, terlalu sedih. Okay, Syafiza hari ni genap 9 bulan sahabat saya Nabil pergi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salam takziah kepada sahabat-sahabat kita yang pergi. Ingat Allah akan uji kita dengan apa yang kita paling sayang dan apa yang kita paling benci. Dan kenapa Allah ambil seorang tu? Nombor satu, kerana macam mana kita sayang pada seseorang itu, Allah lebih sayang pada dia, dan Allah lebih mengetahui apa yang baik untuk dia, untuk kita. Okay, alright. So tak ada apa-apa sebenarnya, tak ada masalah pun, sebab hari ni saya nak berkongsi pengalaman saya dengan semua follower-follower saya yang sedang menghadapi dan mengalami kehilangan fasa, kehilangan, dan macam mana nak move on. Ada yang setengah tu sampai sakit-sakit, sampai kena pergi hospital, dan doktor pula diagnose darah tinggi dan sebagainya sebab tak cukup makan, sebab terlampau depressed kan. So dan sekali ada dia end up kena makan sleeping pill, kena makan ubat tidur, ubat penenang dan sebagainya. Bagi saya itu semua adalah apa dia panggil, ubat-ubatan yang kita boleh try, tapi sebenarnya ubat penyembuh sebenarnya daripada diri kita sendiri kan, daripada diri kita sendiri. So tips yang saya nak share itulah, setiap kali saya datang pulang balik keluarga sama. Okay, dan bila Alif pergi, memang malah sampai hari ni pun kami macam, percaya atau tidak, tiap-tiap hari, tiap-tiap kali, macam seminggu sekali memang akan ada kita mimpi. Kalau tak saya mimpi, anak-anak saya akan mimpi. Dan bila mereka mimpi, kadang-kadang mimpi tu sangat real, bukan jarang-jarang, selalu datang. Diorang mimpi surreal, macam dalam bulan puasa saya mimpi anak saya datang dengan happy, dan saya mimpi Alif datang. Lepas tu kami macam pergi outing, macam tu seronok-seronok jalan-jalan. Saya tanya pada suami, saya kata dalam mimpi Alif, dia kata maknanya Alif happy, Alif sedang happy. So Alhamdulillah. Sebab apa? Sebab doa kita tak pernah putus kan. Doa kita doa ibu tu paling mujarab sekali, paling berkat sekali, besar kan. So Alhamdulillah, walaupun dia pergi, walaupun dia tak ada kat dunia ni, jasad dia tak ada, tapi dia punya roh dia punya aura dia punya semangat dia tak pernah lekang pada kami semua. Walaupun untuk pengetahuan semua, mungkin saya nak bagi tahu, saya nak share ini untuk pengetahuan semua. Saya satu keluarga sebenarnya, saya, anak saya Putri dan juga Fatihah, kami semua pernah bertemu dengan psikiatrik. Okay. Kami semua pernah bertemu dengan psikiatrik, cuma saya tak cerita dekat social media. Buat apa kan, tak elok cerita, tak ada keperluan nak cerita. So bila kami jumpa dengan psikiatrik, pakar psikologi, dia bagi tahu begini. So bila kesimpulannya, bila saya jumpa dengan pakar-pakar psikologi dan juga psikiatrik semua ni, dia orang bagi saya conclusion lah. Maknanya sebab saya sebagai ibu dan saya adalah tonggak kat rumah ni, so saya tak boleh menzahirkan sangat kesedihan tu. Sebab anak-anak yang lain, dia bukannya tahu sangat, dia bukan faham apa itu kesedihan, dia tak faham yang kita ni ada qada, ketentuan, Allah boleh ambil nyawa dan sebagainya. Dia tak faham. Mungkin apa dia lihat, bapa dia pergi, abang dia pergi, jadi saya lah orang yang kena memotivasikan dia, memberi dia it's okay, kita selalu doa,
Anda selalu doa dekat papa dan juga untuk abang supaya one day, saya selalu cakap dengan dia, kenapa kita kena selalu berdoa dan kita kena selalu solat, minta banyak-banyak, sebab one day kita nak doa supaya kita dapat bertemu kembali insya-Allah kan. Ramai pula yang cakap, yang tanya pula macam nak berjumpa, dan sebab saya dah kahwin lain. Saya dah benda-benda ni saya sebenarnya tanya banyak kali dah dekat semua ulama. Kesimpulan yang saya ambil adalah bila kita masuk syurga nanti, insya-Allah nak pergi syurga pun belum tentu kan. So bila kita dapat masuk syurga, insya-Allah kita boleh jumpa siapa saja yang kita nak kan. InsyaAllah, wallahualam, saya tak naklah cakap pasal tu dalam sesi ni. Tapi apa yang ingin saya katakan di sini, please move on. Puan Siti ataupun puan-puan yang lain yang sebelum ni banyak tanya soalan yang sama pada saya, ingatlah, kalau puan betul-betul sayang kat anak puan bayangkan kalau anak tu masih ada, dia nak tengok puan macam mana. Faham kan maksud saya? Contohnya kalau dia ada kat sebelah kita, dia nak tak tengok puan bersedih, menangis, melara, tak nak buat kerja, tak nak pergi mana-mana dah, nak sedih, nak nangis, sampai bengkak mata, lepas tu depress, lepas tu sakit, dapat pula penyakit lain, dan mak dia puan sebagai ibu sakit. So bayangkan kalau puan, saya ulangi kalau puan betul-betul sayang anak puan, bayangkan dia duduk kat sebelah dan nak tak dia tengok keadaan puan macam tu? Tentunya tak nak kan. Macam saya, Alif ni memang macam sahabat saya, dan dia adalah macam supporter saya. Dia selalu nak tengok saya happy, dia selalu nak tengok saya macam ada semangat nak menyanyi apa semua. Dia sangat tak suka bila saya down, dia sangat tak suka bila saya macam sedih, frust. Dia tak suka. He always trying his best to make me happy. Dia akan, Mama okey tak? Dia memang macam tu. So saya selalu bayangkan kalau Alif masih ada, mesti dia happy. Kalau Alif masih ada, mesti dia happy tengok saya macam ni, adik dia macam ni, okay? So saya harap saya dapat menjawab sedikit sebanyak soalan-soalan. Allah, Syafiza, okay, Alhamdulillah, Masya Allah. Saya kagumi adik Syafiza ni untuk yang kahwin dah ada ambil kurban. Saya tak faham sangat, tapi tak apa. Apa saja kebajikan ataupun kebaikan yang kita buat, kalau kita nak niatkan untuk adik kita ataupun orang kita sayang, silakan. Macam saya baru ni saya pergi kat Mekah, saya pergi umrah. Sekali saya buat untuk saya, dan yang kedua tu saya buat untuk anak saya. Suami saya pula buat untuk anak saya buat untuk Alif juga. Jadi memang kita selalu niatkan untuk orang-orang kita sayang lah. Sama juga kita beramal ibadah dan juga kita bersedekah. Kadang-kadang saya niatkan untuk diri saya, dan kadang-kadang saya niat untuk suami, saya niat untuk anak kan. Okay. Alright. Betul Lisha. Sorry saya tak boleh baca semua sebab ingat bila kita sayang pada seseorang, Allah akan lebih sayang kat kita, dan Allah akan uji kita dengan apa yang kita paling sayang, dan juga Allah akan uji kita dengan apa yang paling kita tak suka. Okay, so saya harap anda faham maksud saya. Kita sayang sangat suami kita, sayang sungguh-sungguh ni, kita agungkan suami kita, kita adore suami kita. This is my husband, this is my husband, this is my husband, my handsome husband, my whatever lah, romantic husband. Bila Allah ambil zep macam tu, dan kita tahu siapa kita. We are nobody. Maknanya bila Allah bagi, suami kita tu adalah pinjaman saja. Allah bagi pinjam. Bila Allah bagi pinjam, Allah ambil balik. So bila Allah ambil balik, kita kena redha. Kita kena redha. Faham Saya takut saya tak jelas. Dalam dia cakap emosional ni kadang tak jelas. Bila Allah berikan kita sesuatu, orang kita sayang, suami ke anak ke, semua tu adalah pinjaman. Bukan kita punya pun. Bila pinjam, kena bagi balik. Bila kena bagi balik, bila Allah ambil balik, kita kena redha. Di situ kita kena redha. Redha tu apa? Redha tu kita tak merungut dah. Redha dengan sabar tu lain kan. Saya selalu cerita, mungkin ada yang pernah dengar saya buat talk sebelum ni. Sabar, redha dan juga syukur. Nombor satu sekali, bila kita diuji, kita kena ujian, kita kena sabar. Sabar means tahan. Kelantan kata tahannya. Redha tu atas pada sabar lagi. Redha means tadi you tahan.
Redha means you menerima, you terima apa saja. You terima dengan hati terbuka apa yang Allah takdirkan untuk you. Allah ambil balik suami saya, Allah ambil balik anak saya redha ya Allah. Bukan saya terpaksa redha ataupun ya saya redha, bukan. Saya redha ya Allah kerana saya yakin setiap yang berlaku tu pasti ada hikmahnya. Itu saya punya kekuatan. Dan saya sentiasa mendoakan. Tiap-tiap minggu saya jarang miss pergi menziarah kubur. Memang dah menjadi rutin saya. Pergi ziarah kubur tiap-tiap minggu. Kadang-kadang orang bising juga. Ada orang komplain, oh kenapa pergi kubur pun nak cakap orang. Nombor satu, salah ke? Nombor dua, salah ke saya mengingati kita tentang mati? Dan itu adalah terapi saya. Dan Alhamdulillah banyak sekali yang saya share dengan orang tu sangat bermanfaat lah. So Alhamdulillah. Okay. Hai Maris, Waalaikumsalam. Apa lagi saya nak cerita tadi lupa sekejap. Okay. Okay, sorry. Sabar, redha dan juga syukur. Bila kita sabar tadi, kita tahan kan, tahan menghadapi segala ujian Allah bagi. Kita redha, kita terima. No question ask. Kenapa Allah uji aku? Kenapa Allah ambil dia? Kenapa dia buat macam ni? Kenapa Allah zalim? Kenapa? So no kenapa. Itu semua ketentuan Allah. Allah dah tetapkan dah. Allah dah tentukan dah. Jodoh kita, ajar kita, rezeki kita sejak dari azali nanti. Sejak dari, kata Ustaz Azhar Idrus, sejak dari kita umur 4 bulan dalam perut lagi. Allah dah tentukan dah. So kita nak question apa lagi? Redha. Dan last sekali kita syukur. Syukur ni, kata suami saya, makam dia tinggi sikit. Maknanya kenapa syukur tu nombor 3? Sebab bila kita faham erti sabar, kita akan bersabar. Dan kita bersyukur, kita redha, kita terima. Dan bila kita terima, dan last sekali kita akan bersyukur. Syukur di atas ujian yang Allah bagi. Pelik kan? Sebab kita selalu bersyukur di atas nikmat yang Allah bagi. Nikmat-nikmat Allah bagi. Kereta besar, rumah besar, isteri cantik, kaya raya, duit banyak, mewah pun semua, boleh pergi holiday, naik first class dan business class, whatever lah. Dapat berjuta-juta duit, seronoknya, happy. Kita bersyukur di atas kenikmatan yang Allah bagi. Berapa ramai di antara kita bersyukur di atas ujian yang Allah bagi. Maksudnya bila Allah uji kita, kita bersyukur, ya Allah, terima kasih ya Allah, kerana ujian inilah menjadikan saya manusia yang lebih baik. Kerana ujian inilah mendekatkan saya dengan Allah. Kerana ujian inilah menjadikan saya orang yang lebih tawaduk. Kerana ujian inilah juga menyedarkan saya betapa saya ni banyak dosa. Dan saya banyak lagi nak kena improve diri saya. Bersyukur juga kerana kalau saya tidak diuji begini, saya mungkin tak kenal diri saya. Mungkin saya ingat saya bagus, saya ingat saya warak, saya tudung, saya ada pangkat, saya ada ilmu. Mungkin saya ingat saya bagus. Tapi bila saya diberi ujian dan saya tahu sejauh mana saya boleh menerima ujian itu, so saya bersyukur di atas nikmat dan juga ujian dari Allah SWT. Yes, betul Fikri Nabil. Sabar, redha dan juga syukur. Ni tak ramai orang bersyukur di atas nikmat, di atas ujian yang Allah bagi. Tak ramai. Kalau kita boleh sampai kat situ, Masya Allah, kita akan jadi sangat tenang. Percayalah. Saya bercakap hari ni sebenarnya, kalau 6 tahun lepas, saya tak akan cakap macam ni. Sebab apa? Sebab saya juga tidak diuji. Saya hidup dengan segala kelengkapan, segala sempurna, cukup. Ada suami, ada anak, ada harta, Alhamdulillah. Ada rumah, ada kereta, ada kerjaya, ada nak nyanyi, nak konsert, semua ada. Jadi mungkin kita tak ada kesedaran tu. Kita tengok kita punya kan. Kita punya. Tapi bila Allah tarik, Allah ambil balik apa yang kita ada tu, dan saya realise macam tu je, Allah boleh ambil macam tu saja. Sebab apa? Saya ulangi, saya cakap benda sama. Sebab segala apa yang kita miliki kat dunia ni bukan kita punya. Segalanya pinjaman. Saya bagi perkataan keras sikit. Suami kita, anak kita, harta kita, semuanya bukan Allah, bukan kita punya, semuanya milik Allah. Kalau kita nak kata, oh suami saya itu saya punya, he is my husband, salah. Anak kita nak kahwin dengan orang yang kita tak suka, mungkin calon menantu tu tak berapa, kita tak berapa berkenan,
kita akan cakap saya tak bagi orang anak saya kahwin dengan si fulan kerana ni anak saya. No, anak kita adalah pinjaman dan juga amanah daripada Allah. Dengan siapa itu cerita lain lah. So kita tak boleh cakap. And then sama juga bila anak kita dah besar, kita tak boleh macam mengharap kat dia. Tak boleh, sebab dia adalah pinjaman dan amanah kita. Amanah tu untuk kita jaga, untuk kita bagi tanggungjawab dan sebagainya. Tapi bukan hak kita. Okay, macam mana kita nak kata suami kita hak kita, anak kita hak kita, hatta badan kita sendiri bukan hak kita, kan? Jantung ke, mulut ke, muka ke, apa ke. Kalau jantung ni kita punya, kita boleh kontrol jantung kita, jangan bagi dia sakit. Kalau urat-urat darah ni kita punya, kita boleh kontrol. Doktor, saya nak bagi ubat tiap hari supaya saya tak kena kencing manis. But you cannot, right? Tak boleh. Sebab apa? Sebab semua tu milik Allah. Allah nak bagi, Allah bagi. Allah nak uji, Allah uji. Sampailah hari ni saya buat kesimpulan pasal kematian ni, kehilangan sebenarnya kematian ni bukan saya buat ujian, bukan saya lah buat kesimpulan bila bercakap dengan ustaz-ustaz, dengan apa nama ni, ulama-ulama. Kita mati sebenarnya kerana ajal, bukan kerana sakit. Okay, maksudnya setengah orang dia tak sakit pun tapi dia meninggal, maksudnya ajal dia. Setengah orang dia sakit teruk sangat tapi tak sampai ajal, dia tak mati juga. So ingat, kita mati bila kita sampai ajal kita. Okay, bukan sebab sakit apa semua. Yang sakit ke apa-apa semua tu, itu adalah asbab saja, penyebab. Tapi bukan, kalau tak sampai ajal dia, tak sampai. Alright. So harap semua dah faham. Saya minta maaf banyak-banyak kalau saya agak emotional. Selamat Hari Raya daripada saya, daripada semua. Masya-Allah, hari ni saya harap mungkin anda semua dapat nanti saya akan saya akan save this live ni. Saya pun tak ingat saya join tadi apa saya tak ingat. Alright. Waalaikumsalam. Okay. Okay, so saya harap perkongsian saya yang impromptu ni, yang tak sebenarnya tak prepare langsung ni, memang tak prepare langsung ni, harap sedikit sebanyak memberi manfaat dan juga boleh merehatkan, merelakskan puan-puan ataupun adik-adik, kakak-kakak yang sedang menghadapi fasa kehilangan dan sedih dan tak boleh move on. Saya harap hai Nurita Alimi, Waalaikumsalam. Nurita, hai. Waalaikumsalam. Okay, harap dapat memberi sedikit manfaat, sedikit kekuatan, sedikit motivasi untuk puan semua. Lagipun kita ingat, saya bukan apa pun, saya pun manusia biasa. Apa yang saya boleh kongsi, saya kongsi. Nak kongsi duit, mungkin taklah banyak duit kan, tapi mungkin kongsi pengalaman, nasihat dan sebagainya. Apa saja kita boleh share, kita share. Sebab benda tu pun it's part of ibadah as well. InsyaAllah mendapat pahala juga. Alright. Okay, sebenarnya ada banyak lagi beberapa perkara ataupun rahsia-rahsia ingin saya kongsikan dengan anda semua. Macam mana saya go through my life, macam mana saya boleh move on, macam mana saya boleh kembali bekerja. Dan Alhamdulillah, Allah takdirkan saya menerima ketentuan Allah bahawa saya bertemu jodoh sekali lagi. Itu pun semua bukan permintaan saya, itu semua adalah ketentuan Allah. Itu juga adalah pemberian Allah. Bila Abang Johan meninggal, bila arwah meninggal, saya tak pernah berniat nak cari suami pun. Saya tak pernah berniat untuk nak cari suami. Malah saya tidak pernah mencari, apatah lagi mengganggu orang. Tidak sama sekali. Malah saya pernah bagi tahu dekat saya punya guru, ustazah saya tak nak, saya dah tak nak cari pengganti. Tapi pada masa tu ustazah bagi nasihat kat saya, tak baik kita kata macam tu. Kalau Allah takdirkan, kita jangan tolak takdir Allah, sebab Allah itu lebih mengetahui. Saya ulangi semenjak saya kematian suami saya, Habib Dah, dan
sepanjang edah, dan saya apa orang kata, facing all this fasa membesarkan anak melalui segala-galanya seorang. Memang saya tak pernah pun, saya tidak pernah berniat dan saya tidak pernah ingin mencari pengganti. So kalau ada di luar sana yang sedang membaca kali ni, yang pernah bersangka buruk pada saya, cari suami ke, nak ganggu orang lain ke, saya rasa itu salah. Suami saya yang sekarang datang melamar saya dengan penuh berhemah, dengan penuh sopan. Saya menerima lamaran suami sekarang setelah saya mendapat nasihat daripada ramai ulama-ulama, orang-orang alim. Saya terima lamaran ini kerana Allah. Saya bukan terima lamaran dia kerana saya tak sayang arwah. Saya berkahwin kerana saya ingin meneruskan hidup. Sebab saya tidak mahu hidup saya melara. Kalau hidup saya melara, satu benda pun saya tak boleh buat. Dan orang di sekeliling saya pastinya akan terkesan seperti anak saya. Allah takdirkan saya berkahwin semula. Allah hantar Ustaz Rushdi untuk menjaga saya dan anak-anak. Saya tak pernah minta pun, saya tak pernah cari. Allah takdirkan segala-galanya. Saya menerima takdir dengan penuh redha. Bila saya pergi kat Mekah, saya berdoa depan Kaabah, saya berdoa di Raudah, ya Allah, sekiranya lamaran ini adalah terbaik untuk saya, sekiranya perkahwinan ini adalah terbaik untuk saya, anak-anak saya dan din saya dan agama saya, maka permudahkanlah. Tapi sekiranya perkahwinan ini menjauhkan saya dari agama, melarakan hidup saya dan menyusahkan saya, maka jauhkanlah. Itu permintaan saya bila saya pergi Mekah. Bila saya mendapat lamaran, saya pergi Mekah, tiap-tiap kali waktu sembahyang saya doa itu. Dan bila saya balik, saya terima lamaran suami saya kerana Allah. Saya tak pernah mendesak suami berkahwin dengan saya. Saya tidak pernah mengganggu dia. Dia melamar saya lebih daripada 3 kali. Apapun saya harap semua yang terima kasih Amy, terima kasih Amy. Masya Allah Amy, saya pasti orang macam Amy ni orang yang baik kan. Sebab orang yang baik dia akan bersangka baik. Saya kadang-kadang malas nak cerita panjang-panjang kalau tak ada keperluan, tapi itulah sebenarnya. Dan Alhamdulillah sekarang ni dah berkahwin. Anak-anak saya mungkin tak sempurna, tapi Alhamdulillah mereka dapat kembali merasai ada seorang yang bernama ayah dekat rumah. Bolehlah dia orang share, bercakap. Bolehlah dia orang share bila raya, cium tangan. Kami tak minta lebih, kami tak minta harta, kami tak minta bukan. Saya tak minta apa-apa pun. InsyaAllah Nurza, InsyaAllah Nurza, saya tak minta apa-apa pun. Saya mungkin hanya minta doa saja dari dia dan redha seorang suami. Sebab kita tahu kan redha seorang suami tu, InsyaAllah kita pergi syurga.
Alhamdulillah, insyaAllah. Terima kasih Zalina. Dan saya bersyukur sangat-sangat. Alhamdulillah saya punya follower dekat IG, dekat TikTok. TikTok. Semuanya orang baik-baik. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Saya sangat bersyukur walaupun saya ni orang bukannya baik sangat pun, tapi saya sangat macam happy. Follower saya ni memang orang-orang yang baik-baik dan selalu memberikan kata-kata yang memberi motivasi, memberi inspirasi, nasihat. Malah kadang-kadang pun ada juga kadang-kadang saya ada kadang-kadang orang kata teremosi kan, macam saya post benda-benda yang tak patut kan. Tak patut. So follower saya ni kadang-kadang dia akan menegur saya, dia akan DM, Nora begini. So saya sangat menghargai dan sangat terima kasih sangat sebab dia orang menegur saya dengan cara yang baik sekali. Dan saya tahu kalau di saya punya IG tu dalam beratus ribu tu ada juga banyak sebenarnya fake account yang memang datang tu kalau tu nak belasah aja. So saya pun dah belajar orang macam ni dia ada fake account pun kan, so dia bukan exist betul. So saya hanya belajar, saya dah diajar lah delete, block and then just ignore. So tapi saya bersyukur Alhamdulillah malam ni termasuk malam ni semuanya yang baik-baik belaka. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku, saya doakan semua follower saya yang join pada malam ini, semuanya sama-sama kita diberkati Allah, dirahmati Allah, dijaga Allah dan diberikan rezeki yang sebanyak mungkin dan menjadi orang lebih baik dan serta dimasukkan syurga, ya Allah. Kita sama-sama doa untuk kita. Sebab dalam kita berdoa ni kita tak tahu doa siapa makbul kan. Mungkin doa puan-puan, adik-adik semua makbul, mungkin doa saya tak kisahlah, yang penting doa kita termakbul kan. Saya tak sedar apa saya ni lagi. Saya tak, memang hari ni memang sangat-sangat impromptu sebab minggu ni sebenarnya ada banyak, ada bukanlah banyak, ada macam I think 3-4 orang lah yang dalam edah yang baru kehilangan anak, kehilangan suami dan juga baru dapat tahu yang dapat sakit. So macam dia orang minta saya macam mana. So saya kadang-kadang nak tolong, nak bagi tahu, tapi bila nak DM ni kadang-kadang letih kan. Bukan letih, bila kita text tu takut different meaning kan. So saya decide malam ni insya-Allah saya ada masa, saya terus nak share experience saja. Mungkin apa-apa saya cakap ni pun tak ada apa-apa pun, tak bermakna, tapi mungkin kalau dapat manfaat pada anda semua sedikit, Alhamdulillah. Ada yang tanya tadi mak saya kat mana. Mak saya sekarang kat Kota Baru. Mak saya kat Kota Baru. InsyaAllah minggu depan saya akan balik jumpa mak, InsyaAllah. Sebab mak pun dah uzur. Jadi kakak saya jaga. Kakak saya sangat baik. Dia sangat baik. Dia jaga mak saya walaupun bukan tanggungjawab dia. Sebab kita menjaga ini bukan tanggungjawab anak perempuan kan. Tapi kakak saya sangat baik hati. Dia menjaga kakak dengan mak saya dengan sangat penuh kasih sayang. So insyaAllah saya pun nak balik next week kalau ada rezeki. Dan juga insyaAllah doakan kalau ada rezeki, bila rumah saya kat sini pun dah bersedia, insyaAllah saya akan bawa mak kat sini juga. Kami gile-gile. Saya ni 7 orang adik-beradik. Saya anak yang ke-7. So ada 4 orang abang. So saya ada 3 adik-beradik lah. So saya yang paling macam orang kata terkia-kia lagi lah. Yang lain tu semua steady je, kaya-kaya semua kan. So saya ni masih orang kata sibuk sikit lah. So Alhamdulillah adik-beradik pun faham. So diorang macam faham lah. Sebab kami bergila-gila lah menjaga mak. Tapi saya yang paling jarang sebab saya dekat sini kan. Okay, alright. Apapun saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada semua yang join pada malam ni. Alhamdulillah. Walaupun impromptu, saya rasa harapan saya semoga bermanfaat. InsyaAllah saya akan save live ni. So maybe apa-apa yang kita boleh share, kalau ada apa-apa kata tutur saya yang tak baik, yang tak kena, yang tak sesuai, saya minta maaf. Harap dimaafkan. Sesungguhnya saya ni manusia biasa, banyak kelemahan, banyak kekurangan. Dan jadi saya minta maaf banyak-banyak. Okay, Nurza, terima kasih memberi semangat pada kami menjadi tunggal tenaga. InsyaAllah. Yes. Apapun saya rasa kita sebagai wanita, kita kena berbalik kepada fitrah lah kan. Kita ni hamba Allah dan kita tidak memiliki apa-apa pun. Kita tak memiliki sesiapa pun. Kita tidak memiliki apa-apa pun dan kita tidak memiliki sesiapa pun. Saya repeat, kita tidak memiliki siapa pun. Saya minta maaf banyak-banyak sebab saya selalu banyak jumpa orang yang minta maaf yang macam sangat taksub dengan suami dia.
maknanya suami saya minta maaf puan, saya nak cakap jangan taksub sangat. Memang suami kita tu bila hidup tu dengan kita lah, dia suami kita, Allah tak jodohkan kita dengan dia, tapi dia tu bukan hak milik kita, bukan hak milik mutlak kita. Maksudnya dia tu Allah bagi pinjam. Bila Allah nak ambil balik, Allah ambil balik. Jadi dan begitu juga kalau suami dia nak buat apa pun, dia begini, dia buat perangai ke apa semua, itu juga bukan hak kita. Kita boleh berdoa, kita boleh berbincang, kita boleh berkomunikasi dan sebagainya. Itu adalah ujian kita. Kenapa saya dah buat macam ni? No, kenapa? Saya kalau nak tanya kenapa Allah uji saya macam ni, saya tak buat jahat pada suami saya pun, saya dah bagi terbaik, tak tahu kenapalah. Itu adalah ujian masing-masing. Kita ni hidup, rezeki kita ni dah ditentukan oleh Allah dah. Rezeki kita kaya ke, rezeki kita senang ke, rezeki kita hidup susah ke, rezeki kita tak ada ujian ke, tak ada ujian, semua tu dah ada tulis dah. So please follow saya sekarang, from now on, boleh tak apa saja melalui datang pada kita ke zam, this is part of ujian. Dunia ni tempat ujian. Kalau kita nak hidup senang-senang, kita dah dekat syurga nanti. Kat syurga tak ada apa ujian dah. Awak nak suami, datang. Awak nak isteri cantik, datang. Awak nak suami handsome, datang. Awak nak prince charming, datang. Awak nak anak, semua datang. Awak nak kereta mewah, semua datang. So nak hidup senang, kat syurga nanti. Kat dunia memang tempat ujian, tempat test. So bukan tempat bersenang-senang lagi. Buat sementara je. So saya repeat, saya buat peringatan untuk diri saya dan juga kepada anda semua. Apa saja kita miliki kat dunia ni bukan hak kita, bukan kita punya. Semuanya Allah yang punya. Bila Allah yang punya, dia boleh bagi dan dia juga boleh tarik balik dengan cara apa sekalipun. Kita hanya berdoa, meminta dengan penuh keikhlasan. Kena sentiasa berhusnuzan dengan Allah, bersangka baik dengan Allah. Betul. Amy kata kita bersangka baik dengan Allah. Saya nak komen tentang Amy cakap bila Allah tarik balik dan Allah akan bagi yang lebih baik, bersangka baik dengan Allah. Cantik kata-kata Amy ni. Sebelum saya 9:45 kot kata-kata Amy ni mengingatkan saya bila Tok Guru saya dia kata Nora, kadang-kadang bila Allah ambil sesuatu, Allah akan bagi lebih baik. Saya cakap dia, saya marah dia. Saya kata tak boleh macam tu Ustazah. Apa yang saya dapat adalah yang terbaik. Suami saya adalah terbaik, saya cakap masa tu. Dan Ustazah saya marah. Dia kata tak baik cakap macam tu. Sebab apa saya, macam Amy cakap tadi, apa saja Allah tarik daripada kita, Allah akan gantikan terbaik. Ganti tu bukan bermaksud ganti manusia tu. Dia kena clear sikit kat situ. Ganti maksudnya dari segi kehidupan kita, dari segi rezeki kita, dari segi keimanan kita, dari segi ilmu kita. Itu yang lebih baik. Sebab apa? Sebab go back tu, Allah lebih mengetahui apa yang tidak kita ketahui, dan Allah lebih mengetahui apa yang patut dia orang bagi kepada hamba-hamba dia. So kita nak bising apa lagi? So betul Amy, saya setuju sangat-sangat. Allah akan bagi lebih baik. Tapi of course lah, kan kita masing-masing ada kenangan. Masing-masing manusia tu ada kelebihan masing-masing. So saya lagi sebelum saya end the program, saya nak mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua yang join, yang sangat-sangat memahami. Saya tak ada baca satu pun. Walaupun saya cepat-cepat ni, saya tak nampak satu pun komen-komen negatif daripada anda semua. Masya Allah, Allahu Akbar. Ini adalah insya-Allah bakal ahli di syurga semua ni. Masya Allah, terima kasih banyak-banyak. Tak ada satu pun komen negatif untuk anda semua, dan saya bersyukur kepada Allah SWT di atas segala ujian dan juga nikmat Allah berikan pada saya. Dan terima kasih kepada yang anda telah support saya, dan saya banyak-banyak bersyukur kerana Allah kurniakan saya dengan seorang suami yang sangat memahami saya, dapat menerima saya seadanya. Walaupun saya bukan ustazah, saya bukan orang yang warak, suami saya seorang ustaz yang sangat baik, sangat tinggi ilmu dia. Saya memang nak belajar saja. Saya banyak ilmu yang saya dapat belajar daripada dia. Saya tak minta benda lain, saya minta ilmu saja. Dan alhamdulillah saya dikurniakan dengan seorang hamba Allah yang sangat-sangat baik, sangat-sangat warak. Dan yang penting sekali, dia menyayangi anak-anak saya dengan penuh keikhlasan. Apa tadi saya nak cakap? Dan
Dia ni memang Allah takdirkan, Allah hantar dia. Saya selalu menganggap suami saya ni anugerah yang Allah hantarkan. Sebab apa? 80% sifat dia adalah sama seperti arwah Johan. Bila saya bercakap dengan dia, mungkin saya tak pernah cerita kat orang bila saya bercakap dengan suami saya sekarang, sangat mengingatkan saya dengan suami saya. Cara dia berfikir, cara dia menangani masalah, dia sangat sabar. Dia tak marah-marah. He reminds me of my Johan. Dan disebabkan Johan tu adalah kawan dia, maka bila saya sebut nama Johan tiap-tiap hari pun dia tak marah. Malah dia yang selalu mengingatkan saya. Kadang-kadang kalau saya sibuk sangat, kita tak pergi kubur minggu ni, dah 2-3 hari tak pergi kubur, jom kita pergi kubur. Dia yang mengingatkan saya, kita pergi kubur. Dia yang selalu mengingatkan saya, tahu, malam ni malam Jumaat, jom kita buat tahlil, kita sedekahkan untuk arwah Johan, Alif. Dia yang selalu imamkan kami, dia yang selalu baca doa untuk kami, dia yang selalu menjadi tonggak dalam hidup kami. Saya tak expect rumah besar, banglo besar, kereta besar, kemewahan. Itu pun besar bagi saya. Bukan senang nak dapat suami yang memahami dan juga menyayangi suami saya, menyayangi arwah suami. So dia sayang Johan sebagaimana saya dan anak-anak sayang juga. So itu yang buat kahwinan kami sangat cantik. Kami tak minta lebih. Itu saja. Okay, saya harap, alhamdulillah, saya rasa hari ni saya terbuka hati nak buka cerita. Tak pernah pula nak cerita. Itulah, dia jadi impromptu kan. Apa tadi? Masya Allah. Tak erti nak sebut ni. Masya Allah. Mesti kat orang baik. Masya Allah, Masya Allah. Saya bukan orang baik. Saya banyak dosa, saya banyak kekurangan, saya banyak kelemahan. Tapi saya rasa dari dulu sampai sekarang, daripada saat saya berkahwin dengan arwah Johan, saya memang nak menjadi orang yang baik. Dan insya-Allah, moga Allah istiqomahkan diri saya untuk teruskan menjadi orang yang baik. Walaupun orang cakap kat saya apa sekalipun, macam-macam orang cakap saya ni bajet bagus lah, beginilah, kacau orang lah, desak orang lah, paksa orang lah. Semua tu tak betul. Semua tu tak betul. Iman join anak saya. Yang betul hanyalah Allah dah takdirkan semua ni. So kita kena terima lah. Kita kena terima dengan, jangan question, jangan bising-bising, dan terimalah dengan redha lah. Dengan redha. Saya pun nak dengan sekejap saya nak baca. Dengan saya sekali saya sebenarnya orang baik. InsyaAllah mana alamat dah lari dah. Sekejap dah cepat sangat dik. Alamat. Sorry, tak sempat nak baca tadi sayang. Alamak, saya nak baca tadi. Saya mengharapkan supaya menjadi orang baik sebab saya perempuan. Okey, untuk adik tadi, jangan. Bagi saya, bila kita sedar kita bukan orang baik, tu pun satu cukup, benda yang cukup baik dah. Sebab kadang-kadang tak semua orang sedar dia tak baik. So insyaAllah dengan berkat doa kita selalu minta doa supaya kita menjadi orang baik. InsyaAllah bila kita niat kita nak jadi orang baik, memang Allah akan kurniakan kita kita punya circle tu orang-orang yang baik. InsyaAllah kawan yang baik, persekitaran yang baik. Sebab kita nak macam tu kan. Bila kita nak macam tu, kita pun cari benda-benda macam tu. So insyaAllah Masya Allah, komen-komen sangat, saya rasa terharu sangat. Masya Allah. Ashra S. Mustafa, kulit muka cantik sangat. Kulit muka ni sebenarnya no filter, no makeup. Sebab tadi dah nangis-nangis dah petang tadi, jumpa sembang dengan kawan, baru kehilangan. So no filter, no makeup. So sorry it's okay, but this is me, doesn't matter. Okay. Terima kasih Farah. Terima kasih Farah, kerana saya yakin Allah lebih mengetahui. Jadi saya tak risau. Memang kadang-kadang tu taklah risau, tapi kadang-kadang tu letih, lemah lah juga kan. Sebab manusia ni macam-macam. Kadang-kadang tu Allah, ya Tuhanku,
bila dia komen kat kita tu kadang-kadang macam seolah-olah dia tahu hidup kita kan. Saya pun kadang-kadang terbawa-bawa jugalah. Kita human kan. We are not perfect. We are not supposed to be perfect pun. So tak apa, setiap kali bila kita mengaku kita buat salah, kita minta ampun. Kalau kita buat salah dengan orang, kita minta maaf. Kalau kita buat salah dengan Allah, kita minta ampun dengan Allah. Alright, so I think I got 5 minutes more. So terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada semua yang Allah banyaknya, Masya Allah. Yes, ajal rezeki, jodoh. Ajar rezeki jodoh semua tu di tangan Tuhan. Kita kena terima dengan penuh keredaan, ya. Kesimpulan so tadi ajar jodoh rezeki di tangan Allah sudah ditetapkan sejak kita 4 bulan dalam perut lagi. Sudah ditentukan rezeki masing-masing. Rezeki saya banyak mana, rezeki puan banyak mana, rezeki orang tu banyak mana, rezeki orang banyak mana. So jangan kita dengki macam Allah, kenapa dia kaya aku tak kaya, kenapa dia ada kereta Lamborghini aku tak ada Lamborghini, kenapa dia ada rumah banglo besar aku ada rumah teras. No, rezeki tu sudah ditetapkan. Okay. Dan jangan lupa pula rezeki ni pula bukan pada duit saja, bukan harta saja. Rezeki ketenangan hidup, happiness kita. Sebab orang kaya dia semua benda dia ada tapi dia tak happy. So itu pun rezeki. Alright. So rezeki, jodoh dan juga ajar di tangan Allah. Dan saya nyuntik sedih, sabar, redha dan juga syukur. Pegang 3 ni insya-Allah hati kita akan tenang. Okey, apa lagi? Dan kesimpulan yang paling penting dalam dunia ni, dalam kehidupan kita, Allah akan menguji kita dengan 2 benda. Pertama sekali iaitu dengan benda yang kita sangat sayang. So jangan terlalu sangat sayang pada sesuatu, kerana satu hari nanti Allah akan ambil balik. Allah bagi pinjam, Allah akan ambil balik. So kita kena bagi balik dan kita kena redha. Kita tak boleh tanya, dan jangan blame orang lain. Jangan salah kau. Never blame other people. Nombor 2, Allah akan uji dengan perkara yang kita benci, kita tak suka. Saya tak suka makan tempe. Nanti satu hari, tiap-tiap hari saya kena makan tempe agaknya. Contohlah, saya tak suka begitu, nanti saya jumpa begitu. Saya tak jumpa begini, nanti saya jumpa begini. So dalam kehidupan kita, janganlah kita terlalu tak suka. So kita kena seimbangkan, relaxkan, dan kita hanya chill dalam hidup kita. Lala for she is good fella. Kat orang bila baca-baca ni panjang sangat, cepat dia dah. Amin. Terima kasih Lala. Terima kasih banyak-banyak. Amin. Kak Nora juga doakan segala kebaikan untuk Lala dan juga sesiapa saja yang mendoakan baik-baik tadi. Saya doakan semua yang kebaikan tu berbalik kepada anda semua. Semoga kita semua sentiasa dilindungi, dirahmati dan disayangi Allah, dan dikelilingi dengan orang-orang yang baik-baik, dimurahkan rezeki yang banyak-banyak, dan diberikan ketenangan hidup, ketenangan hati dunia akhirat, dan Allah kurniakan kita hati yang bersih. Sebab hati ni tak banyak yang bersih. Kadang-kadang kat luaran kita nampak bersih, cantik, tapi kat dalam ni kita aja tahu. So hati-hati dengan hati, jagalah hati. Okay. Alright. So betul dah. Okay, alright. Apa pun minta maaf sekali lagi. Okay, terima kasih banyak-banyak kepada semua. Mohon maaf, alamak nak baca semua sesiapa. Okay, alright. So thank you so much. Thank you so much to everyone. Love you. And saya akan save ni, korang semua boleh tengok lagi. Terima kasih banyak-banyak. I love you and terima kasih. Minta maaf daripada saya, Nora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.